Washington, D.C., 17 Oktober 2024, Amerika Syarikat dilaporkan cuba menyekat langkah Malaysia menyertai kumpulan BRICS dengan menawarkan untuk menjual pesawat pejuang canggih F-35 itu. Langkah ini dilihat sebagai percubaan Washington untuk mengekalkan pengaruhnya di rantau Asia Tenggara dan menghalang BRICS yang terdiri daripada Brazil, Rusia, India, China dan Afrika Selatan daripada meluaskan jangkauan geopolitiknya. Menurut laporan daripada pelbagai sumber diplomatik, Malaysia telah menunjukkan minat untuk menyertai BRICS yang semakin menarik perhatian global kerana ia dilihat sebagai kuasa ekonomi dan politik yang mengimbangi terhadap penguasaan Barat. BRICS telah berkembang menjadi kumpulan ekonomi yang mempunyai potensi besar dalam perdagangan antarabangsa, pelaburan dan dasar ekonomi global. Menjawab potensi pengembangan BRICS, Amerika Syarikat bertindak pantas dengan mencadangkan penjualan pesawat pejuang F-35 ke Malaysia. Tawaran ini dilihat sebagai satu bentuk diplomasi ketenteraan yang bertujuan untuk mengukuhkan hubungan strategik antara Washington dan Kuala Lumpur. F-35 ialah pesawat pejuang generasi kelima yang mempunyai teknologi canggih, termasuk keupayaan siluman, sistem senjata canggih dan integrasi sensor yang membolehkan pengawasan udara yang lebih berkesan. Tawaran untuk menjual F-35 kepada Malaysia adalah sebahagian daripada usaha kami untuk mengukuhkan kerjasama pertahanan dengan negara-negara di rantau Asia Tenggara, kata seorang pegawai Kementerian Pertahanan yang enggan namanya disiarkan. Ini juga mencerminkan komitmen kami untuk mengekalkan kestabilan dan keselamatan di rantau Indo-Pasifik. Bagaimanapun, langkah Amerika Syarikat ini mendapat respons yang berbeza-beza di Malaysia. Ada yang melihat tawaran itu sebagai peluang untuk meningkatkan keupayaan pertahanan negara, manakala yang lain bimbang menerima tawaran itu boleh mengganggu rancangan Malaysia untuk menyertai BRICS. Sebagai sebuah negara yang mempunyai dasar luar yang bebas, Malaysia perlu mengimbangi hubungan baiknya dengan negara Barat dan rakan kongsi di Asia termasuk China dan Rusia yang menganggotai BRICS. Kita perlu mempertimbangkan semua pilihan dan memastikan keputusan yang diambil adalah demi kepentingan terbaik untuk kepentingan negara Malaysia, kata seorang pegawai Kementerian Luar Malaysia. Langkah Amerika ini dilihat sebagai sebahagian daripada persaingan geopolitik yang semakin meningkat antara AS dan China, dua kuasa global yang mempunyai kepentingan di Asia Tenggara. Dengan menawarkan F-35, Washington bukan sahaja cuba menghalang usaha Malaysia untuk mendekati BRICS, tetapi juga cuba mengekalkan pengaruhnya di rantau strategik ini. Sebaliknya, BRICS telah menarik minat beberapa negara lain untuk menyertainya kerana kumpulan ini dianggap sebagai forum yang lebih inklusif dan menawarkan alternatif kepada penguasaan Barat dalam ekonomi global. Jika Malaysia menyertainya, ini akan menambah kekuatan kumpulan itu dan meluaskan jangkauan pengaruh BRICS di Asia Tenggara. Percubaan Amerika Syarikat untuk menawarkan jualan F-35 kepada Malaysia adalah langkah strategik yang menunjukkan betapa pentingnya rantau Asia Tenggara dalam persaingan geopolitik global. Walaupun Malaysia berhadapan dengan keputusan yang sukar, pilihan mereka akan mempunyai implikasi besar terhadap dinamik kuasa di rantau ini dan di peringkat antarabangsa. Persoalannya sekarang ialah sama ada Malaysia akan menerima tawaran itu dan berpindah dari BRICS atau meneruskan usaha untuk menyertai kumpulan ekonomi yang semakin berkuasa itu.